menumpang lagu-lagu ini untuk popular. Menumpang lagu-lagu daripada kumpulan Spokian, daripada kumpulan Loudness, daripada kumpulan Cinderella, Deep Purple, Iron Maiden, macam-macam. Dan kami mencuit selendang-selendang mak kami. Tengoklah dia pakai tu. Macam ginilah dulu satu ketika di 80-an, tuan-tuan dan puan. Syukur kami jadi jantan. Bukan apa, takut bila dah selendang ni kan, jadi lain kan. Jadi, kita ingin mengembalikan balik nostalgia itu, tuan-tuan dan puan. Kita akan tributkan lagu-lagu yang pernah kami tumpang satu ketika dulu. Ditujukan kepada mereka, ada mereka yang telah pergi, ada yang masih hidup, ada yang masih perform. Dan siapa tahu kita nyanyi lagu ini sama-sama, boleh? A good time.